ke Back to My Channel. Hai, saya adalah Sil dari Rita Ima. Hari ini Ima akan share dengan anda tentang rutin skincare pada waktu malam. So, apakah produk yang perlu anda pakai pada waktu malam? Jom tengok video Ima sampai habis. Okay? Pasti anda nak tahu kan, penting ke nak pakai rutin skincare pada waktu malam ni? Dah lah lepas balik kerja, hadap jam, kerja banyak, penat, malas lah nak pakai skincare waktu malam ni. Mengantuk, leceh lah nak kena pakai ke. Okay, dia macam ni. Alright, tadi anda dah pergi kerja kan? Tadi siang kan? Anda dah pergi kerja, anda dah hadap macam-macam, betul tak? So, rutin pada waktu malam ni adalah fokus on repair ataupun nak rawat kulit anda yang telah rosak pada waktu siang. Kenapa? Macam mana boleh rosak? Okey, iyalah, pada waktu siang kulit kita ni terdedah dengan sinar UV, sinar matahari, asap semua tu kan. So, benda-benda tu dia akan merosakkan kulit kita. So, kalau waktu malam anda tak repair, anda tak pakai apa-apa untuk rawat, kulit anda tu dia akan cepat kusam, akan nampak gelap, toner tak sekata, and then anda akan nampak muka anda tu lebih tua daripada usia. Nak ke? Nak kan? Sebab tu kenalah repair kulit anda tu pada waktu malam. Sebab tu kena pakai skincare pada waktu malam. Sebelum anda buat pemilihan skincare pada waktu malam, pastikan anda kenali jenis kulit anda. Sama ada kulit anda jenis normal, dry, combination ataupun berminyak. Sebab skincare mengikut jenis kulit. Kalau anda pakai main pakai je skincare, sebab itulah anda akan rasa tak selesa and anda tak akan nampak efek yang sepatutnya. Dan pastikan anda kenali juga keadaan kulit anda. Sama ada kulit anda tu ada masalah jerawat ke, jeragat ke, toner tak sekata ke, kusam ke. So, tengok balik, fahami keadaan kulit anda. So, anda boleh inform dengan beauty consultant anda untuk anda cari skincare yang mengikut keadaan dan juga jenis kulit anda. Jelas? Jom kita start. Apakah rutin skincare pada waktu malam? Jom! First kali, anda kena pastikan muka anda tu bersih daripada sebarang makeup. Okay, makeup ni bukannya makeup yang tebal. Tak. As long anda letak powder, bedak ke foundation ke kat muka anda, so anda kena remove. Sebab kalau anda just pakai pencuci je, tak betul-betul bersih lah. So bila anda punya muka tu tak betul-betul bersih, anda pakai skincare next tu, dia susah nak meresap. Okay, so macam Ima, Ima akan pakai dua benda ni. Okay, kenapa dua benda? Sebab okay, yang ini adalah All Free Eye Makeup Remover, khas untuk mata dan juga bibir. Ima, alah, saya tak pakai pun makeup kat mata tu, tak payahlah pakai ni. Anda pasti anda tak pakai sebarang makeup dekat mata? Yelah, sebab kalau anda pakai bedak ke foundation ke, anda letak tak kat bahagian mata anda? Mesti anda lalukan anda punya bedak, anda punya foundation, betul tak, kat bahagian mata? So, bahagian mata kita tak boleh pakai pencuci. Ini adalah rahsia Ima, macam mana Ima jaga mata. Okay, so kalau anda ada pakai bedak ke foundation kat mata, pastikan anda cuci dengan All Free Eye Makeup Remover. Okay, so kalau untuk muka, Ima akan pakai micellar water. So micellar water ni efek dia sama macam kita cuci muka, tapi dia tak pakai air. Kita just letak je dekat facial coating, kita lap sampai facial coating tu betul-betul bersih, bermaksud kulit kita dah betul-betul bersih. So macam Ima, Ima akan bersihkan muka Ima ataupun tanggalkan segala bedak foundation dengan menggunakan dua produk. Okay, so kita punya muka tu dah bersih daripada sebarang solekan, okay, sebarang makeup ke bedak ke kan. Okay, so next, Ima akan pakai pula pencuci. And pencuci ni anda kena tahu anda nak pencuci yang macam mana. So macam Ima, Ima pilih pencuci Timeless Repair sebab Ima nak anti-aging. Ima nak nampak muka tu firm, tegang, Ima tak nak nampak tua. So Ima pilih pencuci macam ni. So kalau anda nak pilih pencuci untuk muka berjerawat ke, jeragat ke, so inform pada beauty consultant anda sebab consultant anda akan suggest mengikut apa yang anda nak. Okay, so macam Ima, Ima pakai anti-aging formula berserta dengan skin vigorate supaya cucian Ima tu betul-betul bersih. And semestinya Ima nak cepat. Sebab kalau pakai tangan ni, Ima tak tahulah berapa lama bersih ke tak. Tapi kalau pakai skin vigorate ni, dia ada timer 1 minit and lepas 1 minit dia akan auto off. So Ima dah rasa, dah siap, cepatnya, 1 minit je. Sebab tu pakai skin vigorate ni lagi menjimatkan masa Ima.
Okay, next, muka dah betul-betul bersih. Ah, so next, Ima akan pakai toner. So ini adalah toner favorite Ima. Anti-aging juga. Ah, so kalau anda nak anti-aging, this one sangat best tau. Ah, kalau anda nak yang jenis lain untuk jerawat ke, untuk jeragat ke, ah, so kena tanya dengan beauty consultant anda, dia akan suggest produk yang tepat. Okay? Alright, so yang ini Ima akan pakai, letak dekat facial cotton and Ima akan sapu muka Ima daripada bawah ke atas. So bila Ima sapu tu, dia akan membersihkan kali kedua. Bermaksud kalau ada sisa-sisa yang tertinggal lagi kat muka, dia akan betul-betul bersihkan. Ah, time ni muka kita betul-betul bersih, tak ada dah sisa-sisa kotoran. Best kan? Yang terakhir, tadaa! Okay, ni adalah night cream favorite Ima. Sama juga anti-aging and dia ada sedikit retinol dalam ni. Okay, so kalau anda betul-betul rasa macam nak awet muda, pakailah this night cream. Sangat-sangat recommended. So yang ni design sangat lengkap sebab dalam ni dia ada pelembap ataupun moisturizer. So anda tak perlu nak pakai moisturizer asing. Ah, sangat simple. So sebagai contoh, kalau Ima rasa time tu, malam tu Ima rasa macam penatnya kerja hari ni, ataupun rasa macam ngantuknya, tapi Ima nak juga repair muka Ima pada waktu malam tu, sebab Ima tak nak tinggalkan walaupun satu malam tanpa repair kulit Ima. Okay, sebab waktu siang tu kita dah penat kan. So waktu malam, secara ringkasnya, Ima akan pakai, Ima akan remove dulu Ima punya solekan and then cuci muka. Dah cuci muka, pakai toner, terus pakai ni, settle, tidur. Ha, senang kan? Ringkas kan? 2-3 minit dah siap, dah boleh tidur dah. Sekejap sangat. Okay. So muka anda akan dirawat pada waktu malam. So bila bangun pagi tu muka happy, taklah monyok tengok muka kusam kan? So pastikan pada waktu malam jangan skip. Okay? Alright, itu contoh kalau time Ima malas ataupun time Ima busy, penat ataupun mengantuk. Tapi kalau time tu Ima rasa, time ni rasa macam nak manjakan muka lah. So time tu Ima akan pastikan dalam seminggu tu akan ada 2 ataupun 3 hari yang Ima akan manjakan muka betul-betul. Okay. Sebagai contoh, seminggu biasanya Ima akan pakai 1-2 kali lah masker yang boleh membuang sel kulit mati. Yelah, waktu siang kan muka kita dah terdedah and ada certain kulit kita yang akan mati. So bila sel kulit tu dah mati, dia akan termendap kat muka. Kalau pakai pun cuci, tak boleh hilang. Dia kena pakai masker yang jenis exfoliate. Okay? So anda kena consult lah masker mana yang sesuai. Sebab tak semua orang sesuai dengan masker tertentu. Okay? So sebagai contoh macam Ima, time Ima ada jerawat ke, muka Ima macam macam ada macam berminyak lebih ke, Ima akan pakai charcoal. Sebab charcoal mask ni akan bantu untuk tarik minyak. Sebab tu anda kena faham kulit anda. Okay? Ataupun kalau time tu Ima rasa macam nak cepat, tak boleh nak tunggu lama-lama sangat, tapi still nak bersihkan sel kulit mati, Ima akan pakai yang ini, exfoliating powder ni. Dia akan bersihkan kulit Ima dalam masa 1-2 minit, settle. Okay? Ataupun kalau Ima ada rasa macam ada banyak masa, Ima nak tunggu, nak belai, nak macam spa kan 20 minit macam tu, Ima biarkan. So biasanya Ima akan pakai botanical mask. Okay, so yang ini anda boleh belai muka anda 20 minit macam tu, anda tinggalkan, biarkan and then anda boleh bilas. So ini adalah beberapa contoh lah untuk anda exfoliate sel kulit mati anda. So tak adalah muka anda tu nampak kusam, sebab punca muka kusam tak pakai benda-benda ni. So pastikan anda kena ada masker yang exfoliate seminggu 1-2 kali kena pakai. Okay? Selain daripada tu, Ima juga ada hydrating mask. Okay, ini contoh hydrating sheet mask. Okay, ataupun yang ini adalah lifting biocellulose mask. So dua-dua ni berbeza jugalah sebenarnya, sebab yang ini dari anti penuaan. So kalau anda memang nak firm, nak kulit tu tegang, rasa nak muda, boleh pilih yang ni. Yang ini kalau anda suka muka anda tu lebih glowing kan, macam Korea-Korea, boleh pakai yang macam ni. So yang ini pun anda boleh manjakan kulit anda seminggu 1-2 kali pun boleh. Ini kalau time anda rajin tu, cepat-cepat pakai benda ni. Okay? Alright, so untuk masking ataupun untuk masker punya step adalah selepas anda punya cuci muka. Tapi kalau anda pakai yang jenis hydrating macam ni, anda boleh pakai selepas step toner. Alright, so macam Ima, rutin malam Ima, Ima tak akan berhenti sampai situ saja. Ima akan jaga juga bahagian mata. So untuk mata, Ima memang ada Ima punya eye cream dan juga supplement untuk mata. So sebagai contoh, katakan Ima rasa macam mata rasa letih sangat. Rasa macam bila tengok laptop hari ni sangat lama, tengok phone lama sangat, rasa mata tu letih. Kita boleh rasa tau mata kita tu letih. So bila Ima rasa mata tu letih sangat, Ima akan pakai soothing eye gel. Yang ini memang sangat best sebab bila anda pakai bangun pagi besok, anda akan rasa mata anda tu fresh. Seriously. Sebab tu Ima suka sangat supplement mata ni. And kalau anda nak
mata anda tu tak nak ada dark circle ke, tak nak ada garis halus, please pakailah dengan konsisten anda punya eye cream. So cara pemakaiannya, pastikan anda pakai yang sunyi aja dulu, and then anda boleh pakai anda punya eye cream. So settle. Okay, so jom Imah recap balik. Okay, so first sekali anda kena pastikan anda remove anda punya solekan, and then anda cuci muka, and then anda pakai anda punya toner. Next, anda boleh pakai anda punya night cream. Ini yang paling simple. 3 minit tu settle lah. Okay. Tapi kalau anda nak manjakan kulit lebih lagi, anda nak muka lebih cantik, lebih sehat, lebih muda, so anda kena add on sedikit, iaitu anda kena pastikan anda pakai masker dan juga anda punya eye cream dan juga serum. So macam serum sebagai contoh, ni contoh serum C plus E. So anda boleh pakai selepas step toner, okay, pada waktu malam sebelum anda punya night cream lah. So bila anda ada tambah-tambah sikit anda punya dalam rutin skincare tu, kulit anda pun akan bertambah-tambah. Wow, itulah beza dia. Okay, so sekian saja cari Imah pada hari ini tentang skincare rutin pada waktu malam. Imah harap video ini dapat membantu anda serba sedikit. Okay, so sekiranya anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification. And jangan lupa untuk subscribe Amal Rabita Official dalam video selanjutnya.